Setiap tanda-tanda dan mukjizat yang datang Tak bau manfaat langsung dalam hidup mereka ha, Ini pelik Di kalangan mereka Nabi Isa tunjuk mukjizat dia boleh hidupkan orang mati hmm, Tak percaya Di kalangan mereka Ini pokok-pokok Kristian Di kalangan mereka Disupakan orang yang Yang nak membunuh Nabi Isa tu Di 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 yang yang di, mereka nak bunuh Nabi Isa tu sebenarnya tak tapi yang dibunuh tu orang lain yang dibunuh Samiri dia panggil Lepas pada ni Nabi Isa mati ke? Baru mati. Lepas pada mana? Barulah diwafatkan oleh Allah. Setelah mana berlaku perang dengan Dajjal itu dan berlaku lepas pada sebut. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahi ma lana illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul hakim rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd para penton dan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian Pertamanya, marilah sama-sama sekali lagi kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kita kepada Allah. Di atas peluang di mana kita pada saat ini, Allah masih lagi memberi peluang pada kita untuk kita memahami satu suasana yang kita akan lalui dalam kehidupan kita. Kalaulah Allah panjangkan umur kita yang disebut dengan saat-saat hampirnya kiamat. Di mana, di sana, bila Allah nak jadikan... Dekat dengan kiamat ataupun Allah nak tutup alam ini. Maka di sana Allah jadikan beberapa tanda-tanda. Tanda-tanda yang telah kita belajar sebelum daripada ini. Yang pertamanya keluarnya Imam Mahdi. Ataupun Allah lahirkan Imam Mahdi di kalangan umat manusia ini. Itu yang pertama. Yang keduanya setelah mana berlaku demikian berlakunya pertempuran ataupun Malhamatul Qubra. Pertempuran yang besar yang menyebabkan di waktu tersebut berlakunya yang namakan dengan uh, penaklukan kota Constantinople. Ini tanda yang kedua, yang besar yang Allah jadikan nak berlakunya kiamat. Tanda yang ketiga, di mana uh, keluarnya Dajjal. Dajjal yang, yang lama dah uh, di kalangan kita ni tahu bahawa sentiasa diingatkan pada kita tentang Dajjal. Dajjal dan uh, bila sebut saja tentang Dajjal ini, maka kita kena faham bahawa Dajjal ini pasti akan datang dan dan akan didatangkan oleh Allah dan menyesatkan umat manusia. Panjang dalam perbincangan kita tentang Dajjal. Dan akhirnya Dajjal ini dibunuh oleh Nabi Isa AS. Nabi Isa akan bunuh di kota Lut, di pintu kota Lut, Palestin. Kemudian akhirnya di waktu itu berlakulah yang disebut dengan tanda-tanda yang nak berlaku lagi kiamat yang lain lepas pada munculnya Dajjal ini. Hari ini insyaAllah para hadirin kita sambung yang keempat. Tanda yang keempat yang berlakunya yang disebut dengan datangnya tanda kiamat ini iaitu turunnya Nabi Isa bin Maryam. Nabi Isa bin Maryam ni kita dah tahu sebelum daripada ni adalah Nabi dan juga Rasul yang diutuskan pada Bani Israel untuk mengembalikan mereka ke jalan yang lurus. Kira-kira asalnya demikian. Nabi Isa AS ini. Tapi mereka paling dan mengubah firman Allah Ta'ala sesuai dengan kepentingan dia. Kemudian mengikut hawa nafsu dia dan kesenangan mereka dalam kehidupan dunia. Ini mereka ubah daripada kitab Taurat itu menjadikan untuk kepentingan diri masing-masing. Ini -masing. di kalangan orang Kristian dipanggil. Mereka Bani Israel ni telah berbuat kezaliman dan kerosakan. Buat benda yang buruk sebelum daripada ini. Mereka sesat dan menyesatkan. Sampai peringkat suka berselisih dan mengubah kitab Taurat itu. Ha, di kalangan di kalangan mereka ini. Mereka tidak mencegah perbuatan mungkar yang mereka lakukan. Dan hati mereka menjadi seperti batu bahkan lebih keras daripada batu itu. Allah SWT cerita tentang mengenai Uh, bani Israel yang mengikut kepada nabi Isa ini summa qasat qulubuhum qum summa qasat qulubukum min ba'd zalik fahiya kalhijarat aw ashad qaswah kemudian menjadi keras hati-hati di kalangan mereka itu dan setelah mana datangnya ayat-ayat Allah fahiya hijarah umpama batu-batu atau -batu. ashad qaswah ataupun lebih teruk daripada batu itu sendiri kalau kita rajin baca dalam Al-Quran, kita akan jumpa kisah-kisah tentang Bani Israel. Pembuat dosa, perbuatan dosa dia, kemaksiatan, perbuatan keji dan dosa besar yang dilakukan oleh Bani Israel ini. Mereka membunuh para Nabi dan orang-orang yang menyuruh melakukan keadilan dan kebaikan. Semua itu bermula kerana mereka bermaksiat dan melampaui batas. Puncanya jadi demikian. Kenapa jadi sedemikian rupa? Kerana mereka yang buat maksiat dan hidup dalam keadaan tariyah. Tariyah ni maknanya melampau di kalangan mereka. Serta mereka mengingkari setiap perjanjian dan ketetapan yang diberikan oleh Allah kepada mereka itu. Firman Allah Ta'ala, وَإِذْ أَقَدْنَا مِيْثَا قَبَنِي إِسْرَائِيلِ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهِ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَقُولُوا لِلنَّاسِ wa aqimus الصَّلَاةِ wa atu zakka summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun dan kamu ingatlah katanya Allah ketika mana kami mengikat perjanjian dengan Bani Israel itu janganlah kamu menyembah selain daripada Allah Allah Subhanahu wa taala sebut demikian alla ta'buduna illa Allah jangan sekali-kali kamu sembah kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala Walbil walidayni ihsana dan kepada kedua ibu bapa kamu hendaklah kamu melakukan kebaikan ha, yang diajar demikian pada diri seorang ini sendiri ha, kemudian dalam masa yang samanya uh, dalam masa yang sama wazil qurbah wabil walidaini ihsana wazil qurbah kepada adik beradik yang dekat dengan kamu wal yatama kepada anak-anak yatim wal masakin dan juga orang-orang miskin kemudian waqulu lin nasi husna dan bercakaplah dengan manusia itu dengan kalimah yang baik. Wa aqimus salah, naklah kamu diikan semahyang. Wa atuz zakah, dan kamu tunaikan zakat. Kemudian, summa tawallaitum. Kemudian hanya di kalangan mereka tersebut, bila sebut saja demikian pada mereka, kemudian hanya sedikit daripada kamu yang memenuhi janji itu. Mereka berpaling. Bila mereka berpaling saja, summa tawallaitum illa qalilan minkum kecuali sedikit di kalangan mereka yang memenuhi janji itu wa antum mu'ridun dan kamu ni wahai bani Israel suka sangat berpaling daripada ayat-ayat Allah ha nah, dalam ayat al-Quran Al Karim Allah cerita demikian kemudian dalam keadaan demikian Allah Subhanahu wa taala sebut lagi wa kallama wa kallama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji awakul lama ahadu ahdan awakul lama ahadu ahdan nabadahu fariqum minhum mengapa di kalangan mereka setiap kali mana mereka mengikat janji kelompok mereka ni melanggar janji di kalangan Bani Israel ni sedangkan fariqum minhum bal aktsaruhum la yu'minun sedangkan sebahagian besar daripada mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala firman Allah yang menunjukkan uh, pembohongan dan juga keengganan mereka kepada Nabi Isa ketika mana Nabi Isa datang pada mereka dengan kitab walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqan lima ma'hum ma dan setelah mana datang pada mereka seorang rasul daripada sisi Allah yang membenarkan apa dalam kitab yang ada pada mereka sebahagian daripada orang-orang yang berikan kitab Taurat melemparkan kita Allah ke belakang punggung-punggung mereka seakan-akan mereka tidak tahu bahawa kita itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ana sebutnya gambaran bagaimana di saat mana yang sedemikian rupa ini mereka nya dalam keadaan sebegitu jadinya. firman Allah Taala kepada mereka tadi. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Taala telah menegangkan kepada kita bahawa ketika datang seorang Nabi Allah kepada Bani Israel yang tidak sesuai dengan kehendak mereka mereka mendustakan atau membunuhnya berikut ini ayat tentang Nabi Isa bin Maryam walaqad atayna Musa alkitab wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryam albayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum Fafariqan fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun wa qalu gulf bal la Allah bi fa qalilan ma yu'min ni ayat ayat tuan-tuan ayat ayat di mana Allah Subhanahu wa ta'ala cerita telah dan sesungguhnya kami telah mendatangkan kitab Taurat kepada Nabi Musa alaihi wa ataina Isa ibn Maryam dan kami susulkan setelah itu dengan dengan rasul-rasul dan kami telah buktikan kebenarannya kebenaran mukjizat pada Isa Ibn Maryam dan kami perkuatkan dengan Ruhul Qudus kami kurniakan pada mereka afakul lama ja'akum rasulun mengapa setiap kali mana rasul yang datang pada kami membawa satu pelajaran yang tidak kamu inginkan afakul lama ja'akum rasulun Bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Kamu menyombong diri. Kalau sekiranya tak sama dengan kendak nafsu kamu. Fafariqan taktulun. Faf Fafariqan kazzabtum. Sebahagian di kalangan Nabi itu. Kamu dustakan. Dan sebahagian lagi kamu bunuh Nabi-Nabi tersebut. Allah cerita ni perangai Bani Israel ni. Perangai Bani Israel terhadap yang namakan dengan orang mukmin ini sendiri. Kemudian uh, kemudian dan mereka berkata, lalu mulut-mulut mereka sebut, Kulubuna gulf. Hati kami ni telah tertutup. Waqalu qalu kudubuna Mereka telah sebut, sesungguhnya hati kami tertutup. Bal la'anahumullahu bi kufrihim. Bahkan sekali-kali Allah telah melaknat. Tidak, hati mereka tidak tertutup. Bahkan Allah telah melaknat mereka itu. Kerana keingkaran mereka, tetapi sedikit sekali di kalangan mereka yang beriman pada Allah. Ha, ini ini di antara dalil-dalil yang menunjukkan bagaimana keadaan yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kepada di kalangan Bani Israel bila Allah turunkan Nabi Isa sama juga mereka lawan. Nabi Musa pun mereka lawan, Nabi Isa pun mereka lawan. Isa bin Maryam telah mendapat penolakan dan siksaan yang pedih daripada Bani Israel. Nabi Isa ni diuji oleh Allah dengan dengan jahatnya puak Bani Israel. Setiap kali mana ditunjuk mu'jizat yang dikhususkan baginya Mereka malah bertambah kapir Nabi Isa tunjuk mu'jizat-mu'jizat Lagi lawan Bani Israel ini sendiri Inka dan dalam keadaan yang jelas-jelas Nabi Isa bin Maryam itu telah menunjukkan pada mereka Keterangan-keterangan Tanda-tanda dan contoh-contoh Tapi mereka justru bertambah kapir Ini jahatnya di kalangan mereka ini sendiri Sombong dan bongkar di kalangan mereka sebut. Allah Ta'ala berfirman melalui Nabi, lisan Nabi Isa bin Maryam. Setelah dia menunjukkan pada Bani Israel, semua mu'jizatnya. Bila Nabi Isa tunjuk pada Bani Israel, semua tanda-tanda dia ni Nabi. Tanda dia, tanda kekuasaan Allah. Agar mereka mendapat hidayah. Dia juga membenarkan apa yang ada dalam kitab mereka. Itu kitab Taurat. وَمُصَدِّقَ الْلِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ Minat Taurat wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima min rabbikum wa ati'un dan aku datangkan pada kamu membenarkan kitab Taurat yang datang sebelum daripada aku Nabi Isa sebut Mekkan dan untuk menghalalkan bagi kamu sebahagian yang telah diharamkan untuk kamu sebelum daripada ini Bani Israel kamu banyak benda yang diharamkan oleh Allah pada kamu tapi bila aku datang وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ وَجِئْتُكُمْ مِنْ بِآيَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ Aku datang dengan tanda-tanda mu'jizat daripada Allah SWT فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ Bertakwalah kamu semua pada Allah dan ta'aklah apa yang aku ingin sampaikan pada kamu إِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَأْبُدُوهُ Nabi Isa diajar pada pengikut-pengikut dia sesungguhnya Allah itu Tuhan aku Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh. Dan dia merupakan Tuhan kamu semua. Maka jadilah hamba kepada Allah. Hada siratum mustaqim. Inilah jalan yang paling lurus. Ya Allah tunjukkan pada diri kamu. Kemudian, tapi sayangnya. Falamma ahassa Isa minhum humul kuf. Qala man ansari ilallah. Ketika mana Nabi Isa mula merasakan keingkaran mereka Bani Israel ni. Lalu dia tanya terus, siapa yang akan menjadi penolong-penolong aku untuk menegakkan kalimah Allah? Nabi Isa ni, bila dia terasa bahawa di kalangan puak-puak dia ni nak lawan Allah ni. Lalu dia tanya terus, minhum minhumul kuf qala man ansari ila Allah. Siapa yang nak tolong aku untuk menolong agama Allah? Lalu mereka jawab, qala Qual al hawariyun. Pengikut-pengikut Nabi Isa yang setia dengan Nabi Isa jawab, Kamilah nahnu ansarullah. Kamilah penolong-penolong agama Allah. Amanna billah dan kami beriman pada Allah. Washhad bi annana muslimun dan bersaksilah kami semua ni di kalangan orang yang Islam. Ha ni di peringkat awal Nabi Isa alaihi salam membawa ajaran Islam ini. Allah lebih mengetahui tipu daya dan rencana busuk mereka untuk membunuh Nabi Isa bin Maryam. Jahat Bani Israel ni dia nak bunuh Nabi Isa. Ha, dia, dia cuba untuk buat tipu daya. Nabi Isa ni. Lalu dalam keadaan mikan, itu setiap tanda-tanda dan mukjizat yang datang, tak bau manfaat langsung dalam hidup mereka. Ha, ni pelik. Di kalangan mereka. Ni. Nabi Isa tunjuk mukjizat dia boleh hidupkan orang mati. Hmm, tak percaya. Di kalangan mereka. Ni pokok-pokok Kristian ni. Di kalangan mereka. Mereka ingin bebas daripadanya dan membunuhnya. Tapi perangai mereka, kali ni kata Nabi yang datang ni, di kalangan mereka tersebut, dia kata kita bunuh saja nabi ni nabi insan ni mereka nak bunuh lalu Allah Subhanahu taala sebut wa makaru wa makar Allah mereka merancang Allah juga merancang wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik perancangan isqalallahu ya isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minan nas min alladhina kafaru dan orang kafir tu cuba membuat tipu daya buat perancangan nak bunuh nabi isa dan Allah membalas tipu daya mereka itu. Dan Allah sebaik-baik pembalas di atas tipu daya mereka. Ithqala Allah ya Isa. Ya Isa. Dan ingatlah ketika mana Allah menyebut pada Nabi Isa. Wahai Isa. Sesungguhnya. Ini mutawafika. Sesungguhnya aku akan menyampaikan kamu. Ke penghujung nyawa kamu. Dan memegang nyawa. Mengangkat kamu. Ini mutawafika. Sesungguhnya kami akan mematikan kamu. Mewafakkan kamu maknanya mengambil roh kamu tadi wa ilayya dan kamu akan diangkat kepada aku wa mutahhiruka min alladhina dan menjadikan orang-orang yang yang membersihkan kamu daripada orang kafir orang kafir tak mampu untuk nak menipu kamu Allah Subhanahu wa taala sebut pada Nabi Isa alaihi salam wa ja'ilul ladhina dan Allah menjadikan orang yang mengikuti kamu di atas orang kafir hingga hari kiamat. Ada orang yang akan ikut kamu. Wa ja'ilul ladzina taba'u ka fawqa alladzina kafaru, kafaru ila yaumil qiyamah. Sehingga hari kiamat. Ha, nah, yang ni ulama-ulama sebut ada lagi ahli kitab. Sampai sekarang ni ada lagi. Yang ikut pengikut Nabi Isa AS. Sehingga kan orang Islam dibenarkan kahwin dengan ahli kitab. Dengan ahli kitab. Dengan syarat ahli kitab itu perempuan. Manakala orang Islam tu lelaki. Ha, dia panggil mereka. Sehingga kan semelih ahlil kitab. Dia terima sampai hari ini. Allah SWT sebut. Awajainu alladhi natabau kafauqal ladhi nakafaru ila yaumil qiyamah. Sehingga bila? Sehingga hari kiamat. Ada ahlil kitab ini. Summa ilayya marji'ukum. Kemudian kamu akan kembali pada aku. Fa'ahkumu bainakum. Lalu aku akan jatuhkan hukuman di kalangan kamu. Tentang apa? fima kuntum fihi takhtalifun apa yang kamu telah yang bercelagah yang bertelagah di kalangan kamu saya sebut ni rentetan daripada mana Nabi Isa alaihi salam maknanya bermula Nabi Isa ni, bila dibawa-bawa bawa Islam kepada penganut dia penganut dia di kalangan Bani Israel ni rancang nak bunuh Nabi Isa alaihi ha, salam perancangan nak nak bunuh Nabi Isa alaihi salam ini terbawa-bawa sampai Allah samakan Nabi Isa alaihi salam pada saat orang Yahudi nak membunuh dan untuk menyalit Nabi Isa bin Maryam, segala pandangan, segala yang diajukan, yang sarana yang Allah berikan, agama mereka mendapat hidayah dan keimanan, mereka tolak dengan congkak dan juga bongkak, dengan sombong. Allah Subhanahu wa Taala ajar pada mereka, nabi ni bukannya Tuhan. Saat itulah Allah mengangkatnya dan menyerupakan orang lain seperti Isa bin Maryam. Allah jadikan Bila Nabi Isa AS diangkat Ada seorang yang serupa sebiji Muka Nabi Isa Bimari Mereka mengira telah membunuh Nabi Isa Mereka ambil Macam Nabi Isa tu Kemudian mereka salib letak Dan mereka kira bunuh Namun mereka tidak juga yakin Telah benar-benar membunuh Kerana memang sebenarnya Allah telah Mengangkat Nabi Isa AS Allah angkat Nabi Isa Allah berfirman Wa inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam mereka berkata di kalangan mereka sesungguhnya kami telah membunuh al-masih Isa ibn Maryam kami telah bunuh <coughs> nabi Isa bin Maryam Rasulullah Rasulullah mereka katanya mereka puak-puak Kristian ni sampai hari ni mereka kata nabi Isa telah disalib lalu Allah jawab wa ma qatalu sekali-kali mereka tidak membunuh nabi Isa itu Wahai salabu, dan sekali-kali mereka tidak salib Nabi Isa. Walakin lahum. Tapi Nabi Isa itu telah ditashbihkan. Di, dirupakan orang lain. Dan dinampakkan macam Nabi Isa AS. Wa innal ladhi naqtalafu fihila min. Dan dalam keadaan itu tetapi. Yang mereka bunuh ialah orang yang diserupakan dengan Nabi Isa. Bagi mereka. Sesungguhnya orang yang berselisih faham. Tentang pembunuhan Isa ini benar-benar dalam keadaan keraguan tentang yang dibunuh itu wa annalladzi nakhtalafu fihi la fi minhu orang yang membunuh katanya bunuh nabi Isa ni yang menyalik nabi Isa ni mereka pun teragak-agak iyakah iyakah bunuh nabi Isa ni mereka pun syak malahum bihi min an mereka tidak mempunyai keyakinan tentang siapa sebenarnya mereka bunuh tapi illati ba'azzan kecuali yang mereka ikut ialah yang sangkaan-sangkaan mereka saja. Kemudian lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa ma qataluhu Sekali-kali mereka tidak membunuh dengan keadaan yakin terhadap yang dibunuh itu Nabi Isa alaihissalam. Kan orang Kristian kan dia kata Nabi Isa telah dibunuh. Kenapa dibunuh Nabi Isa? Untuk menanggung dosa-dosa orang lain semua, dia sanggup bunuh diri dia. Dibiarkan bunuh diri dia. Ni orang Kristian lah tapi kita sebut Nabi Isa ni tidak dibunuh. Tapi walakin syubbihalahu. Allah Subhanahu taala sebut. Disupakan orang yang yang nak membunuh Nabi Isa tu di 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 yang yang di, mereka nak bunuh Nabi Isa tu sebenarnya tak. Tapi yang dibunuh tu orang lain yang dibunuh. Samiri dia panggil. Ha, yang, yang Samiri ni seorang pemuda yang suruh pergi sembah lembu tu. Ah ha, lembu Samiri dia panggil. Kemudian dalam Hmm, cerita, cerita panjang lah dalam bab ni Ada macam-macam gaya Ada yang kata ni zaman uh, Zaman Nabi Musa Kemudian ada yang Yang sebut cerita tentang Nabi Isa AS Kemudian mereka tidak yakin pun Mereka bunuh tu Mereka tidak yakin pun yang mereka bunuh tu Tapi ilaih. Lalu Allah jawab Bahkan Allah telah mengangkat Nabi Isa untuk berjumpa dengan dia Nabi Isa ni Nabi Isa tu tidak mati. Dan Allah Taala Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Ha, wa kana Allahu Azizan Hakim. Allah ni Maha Perkasa dan Maha Bijaksana. Dalam surah An-Nisa ayat 157 cerita tentang perkara demikian. Setelah mana paparan ayat mulia yang menunjukkan kekafiran dan kesombongan Yahudi. Dalam bahagian ini saya jelaskan sebab-sebab terpilih Nabi Isa bin Maryam sebagai tanda kiamat yang turun di akhir zaman. Ha, kita bincang Mengapa Allah memilih Nabi Isa bin Maryam Alaihissalam agar turun di akhir zaman Dan menjadi salah satu tanda-tanda Besar hari kiamat Pemilihan Nabi Isa bin Maryam Untuk kepentingan besar ini memiliki beberapa sebab Orang tanya kenapa yang Allah angkat Kemudian dia turun Bila dekat-dekat nak berlaku kiamat Turun Nabi Isa, kenapa? Ada beberapa sebab, meskipun rahsia Semua itu tetap di sisi Allah Di antara sebab itu di antara lain katanya Tuan Kitab kita, Dia ceritanya Yang tamanya sebabnya berbagai peristiwa besar Yang akan terjadi di zaman sebelum hari kiamat Terjadi harus ada sosok yang agung Yang mempunyai karisma dan pengaruh tersendiri bagi seluruh umat manusia ha, Kenapa dia turun? Kenapa Nabi Isa AS turun dekat berlaku kiamat? Laman dahulu dia naikkan Kemudian dekat nak kiamat diturunkan Nabi Isa kerana perlu orang yang betul-betul menguasai, memahami tentang agama. Untuk nak lawan apa dia? Nak lawan tentang yang namakan dengan kejahatan dajjal. Nak melawan kezaliman pada penghujung zaman ini sendiri. Yang pertama. Yang kedua, ketika peristiwa kiamat terjadi, kerajaan Rom Romawi, itu Kristian ini adalah bangsa majoriti. Bila nak berlaku kiamat, orang tak pergi pada dalam dunia hari ini, kalau kita perhati, mana yang paling majoriti? Ialah orang Kristian. Orang Kristian yang paling majoriti. Dan inilah yang sahih menurut hadis. Kerana sebelum hari kiamat terjadi, Allah berkendakkan menunjuk mereka tersebut. Allah juga ingin menunjukkan kedustaan dan kepalsuan. Dan apa yang mereka ada, adakan atas nama Allah terhadap Nabi Isa bin Maryam AS. Bahawa ia adalah penebus dosa dan anak Allah konon-kononnya. Ha, ini tuduhan orang Kristian. Terhadap terhadap Allah ni, dia kata apa dia? Allah ni beranak dan di beranak dan ada ada keturunan Allah ni sendiri. Antaranya apa dia? Nabi Isa dan juga Maryam itu ibu Tuhan dia sebut demikian. Kemudian Nabi Isa tu anak Tuhan. Dia gambarkan demikian. Tiga Tuhan lah. Orang Kristian ni dia tak tiga Tuhan. katanya mereka. Lalu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak nak buang kejahatan yang mereka tuduh pada, Nabi Isa itu diturunkan Nabi Isa. Pada hujung hujung ini kerana Nabi Isa diturunkan pada mereka atas perintah Allah serta mendustakan kataan orang yang mengatakan bahawa Nabi Isa AS adalah penebus dosa putra Allah dan penyelamat bagi mereka. Tuan-tuan faham kan? Maksudnya ramai mana di kalangan kita ni dia salah faham dia salah dia panggil kepahaman mereka tersebut mereka mereka salah kepahaman mereka mereka letak bahawa Tuhan yang ada anak ada ibu anak ha, dia buat demikian dan Tuhan Allah tu Tuhan yang agung mereka buat demikian rekaan yang mereka reka orang Kristian dia reka demikian lalu Allah turunkan Nabi Isa Mereka turun Nabi Isa AS pada penghujung untuk menghapuskan pembohongan yang dilakukan oleh orang-orang Kristian ini. Ha, Allah turun dengan perintah Allah. Ia akan mematahkan salib mereka Membunuh babi-babi Nabi Isa AS bila datang Dia bunuh babi Dan menghapuskan jizyah ha, Jizyah maknanya cukai Ke atas kepala orang-orang tertentu dia, dia hanya akan menerima Islam Kerana dunia hanya akan berakhir Ketika kebenaran telah terwujud Dan agama Islam yang diradai oleh Allah Memimpin seluruh umat manusia Allah Ta'ala berfirman Huwal ladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alal din kullih walau karihal mushrikun dialah yakni Allah yang mengutuskan rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar agar dia memenangkan di atas segala agama-agama di atas dunia ini meskipun orang musyrik membenci orang Islam itu sendiri yang ketiga sebab apa Nabi Isa alaihi salam didatangkan diturunkan Allah angkat Allah, ha? Nabi Isa bin Maryam diangkat Allah di sisinya kerana kezaliman yang ia diterima daripada Bani Israel dan penguasa waktu itu daripada dan dari keingkaran, kekafiran dan kedustaan mereka. Mereka menjatuhkan hukuman mati dan salib kepadanya sehingga Allah mengangkat ke sisi Allah dan menyerupakan seorang pengkhianat daripada pengikut setia dengan wajah Nabi Isa AS. Mereka pun melaksanakan hukuman mati kepada yang disebut dengan orang yang syubbihalahum uh, syubbihalah yang Allah yang Allah rupakan rupa Nabi Isa lalu dia tak pada lambang salib itu lalu mereka nya membunuh Allah ingin memuliakan dengan memilihnya untuk turun di akhir zaman untuk kepentingan yang besar ini selain itu Allah ia menjadikan hakim yang adil dan bijaksana di dunia ini dengan segala permasalahan setelah membunuh dajjal setelah berjaya dibunuh dajjal Allah juga mengkabulkan permintaannya itu kematian Ya'juj wa Ma'juj. Ha, ni lepas ni kita akan bincangkan mereka. Masalah ini akan diterangkan dalam perbahasan lepas pada ini cerita tentang mengi Ya'juj wa Ma'juj. Dan yang keempat, Allah hendak mematahkan uh, klaim ataupun kepalsuan cerita-cerita bohong dan kedustaan di kalangan Yahudi atas Nabi Isa bin Maryam. Nabi Allah yang mereka perangi dan mereka dustakan atas nama Allah Ta'ala. Mereka juga menyeleweng kitab Taurat dan menolak dakwah para Nabi dan juga Rasul. Allah mengutuskan untuk mematahkan keyakinan mereka semua hingga yang tersisa di dunia ini hanyalah agama yang benar iaitu agama Islam. Dan demikianlah pengetahuan itu hanya pada Allah Ta'ala yang maha mengetahui dan maha meneliti. Dan sebab yang kelima, kenapa Nabi Isa diturunkan di hujung ini? Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran. Minha qalaknakum. Wa fiha nu'idukum. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dan daripada bumi, kamu diciptakan oleh Allah. Kepada bumi juga kamu akan dikembalikan. Kamu juga akan dibangkitkan daripada bumi yang sama. Kami akan mengeluarkan kamu pada waktu yang lain pula. Kerana Allah telah mengangkat Nabi Isa bin Maryam. Ketika orang Yahudi hendak membunuh dia. Sudah seharusnya dikembalikan lagi ke bumi agar meninggal di sana ha oleh kerana kalau ditanya kenapa baru diturunkan balik nabi isa AS ni jawabnya kerana orang yahudi cuba bunuh nabi isa bin maryam bila mereka cuba cuba bunuh tersebut lalu Allah angkat Allah angkat nabi isa bin maryam ini ha, kemudian bila angkat lalu Allah nak kembalikan balik untuk dimati dia mesti mati atas bumi lalu Allah turunkan bila penghujung ha, alam ini kemudian dibangkit lagi seperti mana yang tersebut dalam ayat tersebut. Lepas pada ni Nabi Isa mati ke? Bau mati. Lepas pada mana? Barulah diwafatkan oleh Allah. Setelah mana berlaku perang dengan Dajjal itu dan berlaku lepas pada tersebut. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata, Al-Masih turun ke bumi. Seperti yang ditegaskan dalam hadis sahih, untuk itulah ia berada di langit. Kedua, langit kedua, meskipun ia lebih mulia daripada Nabi Yusuf, Idris dan Harun, kerana tidak akan turun ke bumi sebelum hari kiamat berlaku sedangkan yang lain tidak. Hmm. Dalil-dalil turunnya Nabi Isa bin Maryam daripada Al-Quran ni banyak. Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita, turun Nabi Isa bin Maryam ke bumi sebelum peristiwa hari kiamat telah dikukuhkan dalam Al-Quran dan sunnah Rasulullah. Tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama. Ulama-ulama terima semua. Termasuk ahli fiqh dan ahli tafsir dalam permasalahan ini. Dalil-dalil daripada al-Quran yang ditetapkan dan disepakati oleh ulama dan ahli ahli fiqh adalah firman Allah Taala firman Allah Taala Allah sebut dalam surah az-Zukhruf ayat yang ke-61 wa innahu la ilmun lis saa'ati fala tamtarun pala tamtaru nabiha wattabiun hadha siratun mustaqim dan sesungguhnya Nabi Isa itu benar-benar diberikan pengetahuan tentang hari kiamat. Kerana itu jangan kamu ragu-ragu tentang kiamat itu dan ikutilah aku. Inilah jalan yang paling lurus. Surah Az-Zukhruf mulai ayat 57 sampai ayat yang ke-65 membicarakan tentang Nabi Isa bin Maryam. Kalau tuan-tuan rajin buka dalam kitab dalam Al-Quran Karim surah Az-Zukhruf ayat yang ke-57 sampai ayat yang ke-65. Cerita tentang Nabi Isa alaihissalam di antaranya wa innahu la ilmu lisah. Ah. Allah Subhanahu taala sebut dia itu di antara tanda-tanda tanda-tanda ha pada wa innahu tu ha pada innahu adalah kata ganti pada Nabi Isa bin Maryam yang dimaksudkan wa innahu la ilmu lisah. Ah. Dan dan dia dia tu siapa? Nabi Isa alaihi salam. Di antara tanda-tanda nak berlakunya hari kiamat. Ayat tersebut juga dibaca dengan wa innahu la ilmu lisah. Ah. And ain dibaca fathah, dibaca demikian. Ain tu dibaca dengan dengan fathah. Saat saah. maksudnya Nabi Isa bin Maryam adalah salah satu tanda-tanda hari kiamat iaitu turunnya ke atas bumi ini di atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama juga menegaskan turunnya Nabi Isa bin Maryam ini pada akhir zaman dengan landasan firman Allah. Wa in min ahlil kitab illa la yu'minan nabihi qabla mautih wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida tidak ada seorang pun ahli kitab kecuali akan beriman kepada Isa sebelum kematiannya dan di hari kiamat nanti Isa akan menjadi saksi terhadap mereka pula maksudnya sebahagian ahli kitab orang Kristian akan beriman pada Nabi Isa sebelum hari kiamat terjadi ada yang mengikut Nabi Isa ni sampai Melakunya hari kiamat sebelum ia meninggal ketika Isa bin Maryam alaihissalam turun pada akhir zaman, ia akan membunuh Dajjal dan berkuasa di bumi selama 40 tahun. Cuma kita akan tanya balik lah. Kita akan tanya balik. Lepas Nabi Isa turun ni, dia ikut ajaran Nabi Muhammad ke? Dia ikut ajaran dia dahulu. Jawapannya dia ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia akan mematahkan salib. Membunuh babi-babi. Babi-babi dibunuh semua. Menghapuskan jizyah dan hanya menerima Islam yang diterima. Pada saat itulah kebanyakan ahli kitab akan beriman kepada Nabi Isa dan masuk Islam. Setelah mereka mengetahui bahawa Islamlah agama yang benar dan diredai di sisi Allah untuk seluruh manusia ini. Para ulama dan ahli tafsir juga menyatakan bahawa ayat yang mulia ini, surah An-Nisa ayat, ayat yang 159 khusus untuk akhir zaman. Kerana Allah Ta'ala mengangkat Nabi Isa bin Maryam kepadanya ketika orang Yahudi hendak membunuh dan menyalik Nabi Isa alaihi salam para ulama berdalil pada firman Allah taala. himan, wa qaulihim inna qatalna almasih Isa ibn Maryam. Kata mereka sesungguhnya kami telah membunuh almasih Isa ibn Maryam. Ma telah membunuh Nabi Isa bin Maryam Rasulullah Rasulullah itu sedangkan Allah sebut wama qatalu sekali-kali mereka tidak dibunuh. Nabi Isa tak mampu mereka bunuh. Wama salabu tetap lag dan mereka tak mampu untuk menyalib Nabi Isa alaihi salam walakin syubbihalahum tapi sesungguhnya Allah telah mentashbihkan Allah telah menyerupakan seumpama Nabi Isa untuk mereka tersebut wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi shakk min dan di kalangan mereka itu bertelagah dalam meyakini betul Nabi Isa ke siapa yang kita yang kita bunuh ini malahum bihi min ilm mereka tak ada ilmu illa tibaa'azzan kecuali mereka agak-agak saja wa ma qatalu wa ma qataluhu yaqina mereka sekali-kali tidak membunuh dengan keadaan yakin barrafa'ahu Allah ilai bahkan Allah telah mengangkat Nabi Isa alaihi salam kepadanya wa kana Allah azizan hakima sesungguhnya Allah itu maha perkasa dan juga Allah maha bijaksana maknanya saya nak sebutnya bahawa Nabi Isa AS ni diturun. Diturun akhir zaman. Kenapa diturun? Kerana dia nak jelaskan beberapa sebab. Antara sebabnya nak bunuh Dajjal. Yang keduanya untuk membetulkan jalan hidup. Yang ketiganya dalam masa yang sama nak menolak segala ajaran Kristian. Yang orang Kristian kata Nabi Isa telah dibunuh. Nabi Isa telah disalib. Sedangkan Nabi Isa tidak dibunuh. Tapi yang dibunuh tu yang yang diserupakan wajah Sebagaimana Nabi Isa AS tadi. Allah SWT cerita macam ni. Di sana ada dalil daripada turunnya Nabi Isa ni daripada sunnah Nabi SAW pula. Tu daripada Al-Quran. Ni daripada sunnah pula. Ketika fitnah dajjal semakin menjadi-jadi. Kekuasaan dan pengaruh semakin kuat dan besar dan kuat. Kesensaraan orang beriman kian membesar. Dan bumi yang luas terasa sempit. Baik yang mengimani maupun yang tidak. Di saat mana datangnya dajjal. Bila datang Dajjal, saat itu orang Islam jadi sengsara balik. Zaman Imam Mahdi, hidup dalam kaknum tenang, sonok dan sebagainya. Datang Dajjal, habis. Orang yang beriman. Saat itulah Allah menurunkan Nabi Isa bin Maryam untuk membunuh Dajjal. Ha, di saat mana orang beriman ini hidup dalam kaknum tertekan. Lalu datang Nabi Nabi Isa untuk bunuh Dajjal dan membenarkan yang benar dan melenyapkan kebatilan. Dia membebaskan syariat Allah di bumi ini, iaitu syariat Islam Kemudian sehingga mencipta hukum yang adil Yang diradai seluruh umat manusia Selama mana Nabi Isa ni? Selama 40 tahun Nabi Isa AS berada Berkuasa di bumi selama 40 tahun Kemudian Allah menghendaki Nabi Isa bin Maryam Turun di Menara Putih sebelah timur Syria Kerana tempat tersebut dekat dengan pelbagai peristiwa yang akan terjadi Dan dekat dengan Baitul Maqdis Ha, disebut dalam hadis Rasulullah. Di mana Imam Mahdi turun? Dekat Menara Putih sebelah Dimas. Sebelah Dimas ini turun di situ dan Dajjal Al-Mahdi juga berada di sana. Dajjal Imam Mahdi berada di sana. Hal ini juga sebagai penghormatan bagi negeri Syria, negara Syam ataupun Jordan yang diberkati oleh Allah kan ia adalah bumi tempat berkumpul dan berpisah itu sendiri. Ha, bumi Syria ni tempat tempat orang berkumpul dan tempat orang berpisah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah akan Allah akan benar-benar menurunkan Il Ibn Maryam sebagai hakim yang adil sungguh ia akan mematahkan salib membunuh babi-babi dan menghapuskan jizyah cukai-cukai untuk muda ditinggalkan kerana tidak di, tidak diperlukan lagi dan permusuhan serta kebencian mula hilang ia akan memasarkan menawarkan harta tetapi tak seorang pun yang nak menerima harta di saat yang demikian. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah telah bersabda, "Bagaimana jika Ibnu Maryam telah turun kepada kamu dan imam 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 kamu daripada golongan kamu?" Jabir bin Abdullah berkata, "Saya mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sebut, "La tazalu ta'ifatun min ummati" akan sentiasa ada golongan di kalangan umat aku yang kerja dia

la inna inna ba'dakum ala ba'd akan turun nabi Isa memimpin mereka bila begitu saja betul-betul nak solat lalu katanya mereka mari solat mari imam kami wahai nabi Isa nabi Isa jawab tidak disebut tapi ba'dakum ala ba'd di kalangan pemimpin tidak sesungguhnya sebahagian daripada kalian adalah pemimpin bagi sebahagian yang lain ala ba'd Uh, kemudian u takrimatullahi hadil ummah sebagai penghormatan daripada Allah kepada umat ini. Allah Nabi Isa jawab demikian. Nabi Isa kata bila dia nak sembahyang tu dia kata orang kata orang tolak Nabi Isa. Nabi Isa kata tak kamu kena selayaknya. Pemimpin di kalangan kamu itu satu kemuliaan yang Allah jadikan pada umat akhir zaman. Tempat turunnya Nabi Isa ni insya-Allah kita akan bincang kemudianlah panjang sikit nampak tuan-tuan pun macam dah mula terhangguk-hangguk tu ada di kalangan kita ni kita mula faham dah sikit tentang mengenai bagaimana kedatangan Nabi Isa bin Maryam ini sendiri kemudian asas apa datang Nabi Isa ini insya-Allah kemudian kita akan cerita panjang lagi tentang Nabi Isa ini sendiri terima kasih di atas kesempatan yang baik mudah-mudahan Allah taala tambahkan lagi ilmu pada diri kita dan persiapan dalam hidup kita أنت سعى سعى بل أكون حي كامل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين